macam batuk-batuk, batuk dalam, menahan batuk sebab ramai orang dia menahan batuk tu kan. Then terus minum 1 cup EM drink yang ni, 1 cup ni tadi. Kemudian dalam beberapa minit je kita bersama bersembang, nampak dah tak ada kedengaran bunyi batuk. So boleh tak Norish share sikit apa memang yang Norish rasa selepas minum EM drink tadi? Memang mesti share, bukan boleh. Kalau Kak Liza tak tanya pun, saya tetap akan jawab. Okay, good. Tahap tu lah dia sebab saya memang dah 2-3 hari ni rasa macam gatal. Bukan gatal diri, gatal. Tekak gatal. Punya gatal tu macam bila baring tak boleh nak tidur betul. Tidur pun tak cukup patut. Berdehem. Orang ingatkan kita ahem kat orang lah. Rupanya bukan. Tekak kita gatal. Tapi tadi datang meeting ni, tiba-tiba Allah ketemukan dengan M-drink ni, rasa macam satu nikmat lah. Lepas tu Kak Liza bagi 1 cup saja. Saya bukan habiskan 1 ni. Ini semua dalam dewan ni yang minum. Saya sendiri je minum 1 ni saja. Maksud saya tu dengan 1 ni saja, saya dah tak batuk ni. Dan tak ada perasaan tekak gatal. Perasaan gatal mesti adalah saya perempuan kan. Tapi gatal tekak tu dah tak lagi. So saya nak kata, kalau ada minuman wellness di dunia ni, saya rasa yang saya akan recommend dan bercita-cita lah untuk bekerjasama adalah M-drink. Jadi anda tengok apa lagi? Call lah, belilah. Tunggu apa lagi? 1 ni dah boleh buat macam-macam kebaikan dalam diri kita. So belilah 1 kotak untuk 1 keluarga. Okey.